menu kita hari ini kita akan buat squat, lepas tu bulgarian split, dan kita akan buat walking lunges. Kita akan berburpee board jump ke atas and kita akan run lah interval tu je lah kot. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa menakutkan sangat ni? Turun takut tak boleh balik. Turun takut tak boleh. Aduh. Allahuakbar. Jalan kejap. Lagi 2 set. Oi, pening ni. Bismillahirrahmanirrahim. Semua atlet, antara semua yang penting, squat sangat penting. Squat lunges sangat penting sebab dia bantu kuatkan lutut, pinggul, paha. Jalan kejap. Lupa buat calf raises lah. Nanti hujung sekali kita buat calf raises. Last kali. Lepas buat apa? Bulgarian split. Sepatutnya buat calf raises yang first kali. Dia ikut turutan lagi bagus. Sebab kalau squat dengan bulgarian split menggunakan calf juga. Dia tak banyak lah. Tak aktif sangat. Sebab tu saya suka buat calf dulu. Tapi tadi borak-borak kan. Lupa pula. Dah terbiasa. Lagi 1 minit rehat. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nak hidung nak gatal. Gatal. Patutlah tuala tak ada. Lagi 1 set. Nanti 2 minggu sebelum kita ke Hong Kong, tak boleh nak main gym. Bukan tak boleh main gym, saya tak boleh nak buat rutin main gym saya sangat. Kita kurangkan sikit. Seminggu sebelum pergi Hong Kong, kita tak main gym langsung. Tapi kita akan buat rutin high rocks 100% untuk sediakan diri kita. Fokus. Lagi 1 set. Wow. Kita makan pukul 1 juga ni. Kita makan sekali buat live je lagi. Sekarang kita start buat live tengah hari kan, dekat TikTok. So if you guys nak tengok saya buat live tengah hari atau hari-hari, memang saya buat live kat TikTok je. Saya tak buat live tempat lain. Tiga. Sakitnya. Kalau latihan untuk kuatkan quadriceps, bulgarian split antara stamina yang bagus. You guys nak bentukkan quadriceps, saya sarankan buat leg extension lagi bagus. Sebab tu anda sekarang nampak saya jarang buat leg extension kan. Sebab matlamat saya bukannya nak bentukkan otot tu sangat, tapi just nak kuatkan otot tu. Sebab tu matlamat kita bersenam atau aku buat senaman tu mesti ada sebab kenapa you buat. Selalu contohkan ke ni, ada senaman yang sesuai. Kalau untuk bentukan ada senaman yang sesuai. Tapi walaupun you buat leg extension untuk bentukkan lagi detail, kalau you nak tebalkan, senaman ni sesuai. Allahuakbar. Sebab semua aktiviti berlari, workout semua perlukan calf. So sebab tu calf kena lebihkan sikit. Penatnya. Dua. Sedap dan sakit. Nak tahu senaman tu bagus ke tak? Bukannya selepas senaman rasa masa soreness ke. Kalau nak tahu, saya dah lama gila tak saya rasa masa soreness. Dah lama gila tak saya rasa, dah bertahun-tahun dah. Dah berapa 5 tahun nak tahu tak rasa langsung masa soreness. Kalau rasa pun tak macam tak rasa apa-apa sebab terbiasa. So
So senamanya bagus, bukannya yang lepas bersenam rasa doms, tapi bersenamnya senamanya bagus adalah sewaktu bersenam kita rasa tekanan dia. Kalau buat calf sambil berdiri paling best lah, sebab dia punya stretch tu lagi panjang. Saya tak suka buat calf sambil duduk, tak tahu sebab tak tahu suka. Dia macam tak shock, rasa dia tak feel. Apa lah? Buat konten ni? YouTube. Kettlebell aku boleh beli. Kettlebell? Kettlebell boleh pergi. It's okay, sir. Sulaiman Ahmad. Hello, hi. Ya, good, bagus. Alhamdulillah. Boleh lah. Ha? My coach. My coach. My coach better. Look at his straps. Ni tak boleh tengok. Dia tolong je tak. Eh, dia boleh sini. Bismillah. Macam nak buat, nak start dia macam takut lah. Bismillah. Selesai. Ha? 10 minit juga. Selesai. Tak tahu lagi. Nanti kau datang lagi Roger. Mana? Aku hari-hari di sini. Relax kejap. Sebab tu buatlah lengan dia besar sikit. Kau buka susah. Cek nasi, ayam goreng, air tembikai, dua.